Okey, tanya di saya dulu jaga rumah. Okey. Okey, mian ni jaga ba lu ke kakak dekat ana. Nah wah. Tu ma min ni ni pergi buat itu kok ada ana. Okey nah. Ja tak kelu kan jaga kok cuma jaga ulah ni tiba kok dekat dia nah. Nah wah. Nah wah. Nah hu. Okey. O o me ma pla me tak ada. Nama cek cek macam mana? Ular cemam ni ular merah kemana? Ya. Ni di bawah na, me ni di awak gua na. Tak boleh patuji. Demi lo. Tak boleh patuji. Kena tiap hari, jalan. Tak boleh patuji. Tak boleh patuji. Ayuh. Tak boleh patuji. Tadi. Tak boleh patuji. Dan di bawah itu apa lewat na gua? Makro lah, makro lah ulen dia. Tak boleh lah, lulen lah. Kau boleh. Le, lo lulu apa muda ke lo? Apa muda? Hei, apa muda? Cekat dia tadi. Hele. Sinale. Sina. Sina tak kuat nak sina le, aku ber. Le. Tani ya tu he pelo dala. Hello macang ade. Hello macang ade. Ni he mana lo? Hello dati. Ha? Hello dati. Hello dati. Hello na lo. Hello dati. Hello na la. Hello cemo. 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 Terus lulu ana gua. Tujuan ni. Jadi kita ada tamina. Le. Nala, jaga dia nak ke? Nawa, jaga macam kita jaga buat itu ko. Tama jaga mal tembana, na? Tembana. Nana bilang tembana. Nawa tu tembana jaga buat itu ko na. Macam tembana tu dia. Ah? Dua. Ah? Dua. Macam tembana? Teniwa. Kuale, mana dem nala? Teniwa. Dem nol lo. Teniwa. Okay, na, mana? Mana cik sara masih dera na? Na? Cik sara masih dera na? Ni dia, kuale. Dia na? Orang kerja cula. Ya. Ya. Orang kerja cula. Ya. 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 Nah, neng tajuk ah. Neng tajuk na. Na. Ini tadi na. Kuale lah tadi na. Na wah. Nilia, Salia. Misal tadi na. Na wah. Sal ni tadi na. Kuale memberi. Yai wampu. Yai wampu. Demi apa tu? Yai wampu. Kuali. Yai wampu. Kuali. Yai wampu. Yai wampu. Yai wampu. Demi apa ni? Negeri apa ni ni? Negeri apa ni bela? Cepat aja nak aku. Yai wampu. Ah? Kuali. Dari. Yai wampu. Kita teri, tiba teri. Pilih dia cukur apa ni? Kuali dan itu na. Yai wampu. Yai wampu. Yai wampu. Yai wampu. Temen lo, temen du, bela. Kuali. Yai wampu. Yai wampu. Dua, baca dua meta. Yai wampu. Tebawa. Amian rawa gua na. Wili nara gan, nane wili. Betul ga? Pergi lah. Mihawa. Ya. Nana. Okay, nama dia nana. Nana nama dia. Edo, patro cecor gino. Nama patro cecor ni cecor ketila.
Belah sana. Aku malu mereka. Malu mereka mata kelo. Dengar kalau way di belah. Belah. Nenan tiba ya. Tiba tu sana. Tiba. Jadi, Edo patro cecor gino, nimi patro cecor cecor kiri. Edo patro cecor gino, nimi patro cecor cikir si lo. Ya, cecor apa mah cecor nak wah, nimi apa, nimi apa ada cecor di depan wah, okay, ini pena foli nak ini telipo. Telipo apa tu nih? Okay, cecor wah kau nak foli? Tiri, foli, nampu lantai ni, dia. Demlah Edo patra cecorino nime patra cecori cecokati lo Edo patra cecorino nime patra cecori cecokati lo ma thume me cecokati lo jana demlah mian tu soria ndu soria mian awak ko le yo na awak ko awak wa ndu soria nang mari anak dewa dia okey ya okey fohedi tir tir dede Edo, pato cari no, nemi pato, nemi pato cari cari si lo. Pato ni lah, neni neni wana, ta wen nasa apa porian, mama, mana ni nace deh, ni deh. Oh, wih deh, ni deh, ta neni lo. Deh, mama, nama deh, deh, lo ni nace wala, mama, meta lek wala, wala. Nemi pato cari cari si lo, mama, meta yang no. Tu soli ya. Tu soli ya. Belakang wala, tu soli ya. Mian awak keluar tak? Okey, lepas ke? Dikira, dikepal ya? Ya, ya tu. Nah, no? Okey. Nak buat dia lah, no? Ni Lia? Nili. Salah Lia? Salah Lia, no? Okey. Okey, cakap mana dia lah, no? Aku akan cuma nak cek, bo. Okey. Cakap cuma nak cek, no? Okey. Pih deh na na, na deh na, ke, eh do, ni ek cecor dek ya, jadi, eh do, ni ek cecor dek ya, abah na leh ni ek cecor dek wan ni cecor do dah lah, wah, bah eh do, tapi noy, tapi dah, okay na mian kembali ke sana lah, na deh na i. Edo, cecok ena no. Edo, cecok ena no. Nece cecok deke ya. Nece cecok deke ya. Cecok do dah lah ini. Cecok dah do lah ini. Cecok do dah lah ini. Cecok do lah ini. Jadi cecok tu dah lah ni. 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 Cecok mewah pion. Cecok mewah pion. Cecok mezuki. Okay. Nenek dah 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 aku dah. Nawan nari. Okay. Tada. Jadi soli. Jadi soli. Nanti dia balik jadi soli jala. Jadi soli. Tu suri tu? Tu suri. Tu suri ya. Okay, tadi jadi saya dulu jaga rumah. Okay, okay, mian jaga bal luka kakak dekana. Nampak. Tuma mini ni pergi buat itu kau ada lah na. Okay na. Tak keluar ni jaga kau cunan jaga ulan ni tiba kau dekana biasa na. Nampak. Nampak. Nahu. Okay. Oh, me, maaflah me tak kuat dah. Mama cek macam mana? Ula cemam me ula meraga mana? Ya. Ni di bawah na, me ni awak kuat na. Ayo. Oh, ni ne, tapi mana na? Okay, salah na. Ini na. Kuat dek kuat dek, maaflah me tak kuat dek. Okay. Nasi. Wah, lewat dek. Okay. Okey na, okey salah na, salah na cakap lo na. Salah li. Bas salah pelak kalah. Salah aku jiwa cemerda. Okey, bas salah na, ke. Cakap luti lari, ke kuat le kuat dek, omega, kuat le kuat dek, okey na. Hey.
Cuma bacot aja lah. Oh. Bacot lagi wah. Oke, okay, dari masuk. Oke. Okay. Oke, okay, oke. Okay. Salah. Oke, hey. Oh, udah memang salah video aku mana? Oh, udah nah. Oke, okay, pakai salah nah. Cek masuk nah. Nah. Hei Sandra, jari gadu, jari gade, rui rui rui. Mari kita pergi membak. Ni dia siap. Sandra. Haiya. Pada, mari membak lah. Aku tak tahu benda. Ni dia, ni dia, ni dia, cakap macam mana. Hei Sandra, jari gadu, jari gade, rui rui rui. Hei. Sandra. Mada? Yaru gede, yaru gede, rui rui. Oke, kita tahu lah. Ini mau beli lah. Ini mau beli lah. Loh, mau beli lah. Mau beli lah. Mau beli lah. Tadi, tadi. Ma, ma. Ma, tuh. Cek lo, ma, biar di. Ma, biar balik. Ma, di. Sandra. Jaru gete. Jaru gete. Rui, rui. Babala, tali tali tali. Oi. Ya la. Eh, mami ba, mami ba, ma. Ma. Nala. Babala, tali ko. Ni re ni re ni re. Ni re mari. Babala. Babala, tali ko, tali ta. Wewe. Wewe. Mama mai, cek ki sarada na. Ki sarada i, sarada si la im la. Okay, okay. Salam lah. Salam lah. Salam. Cik salam, cik dejo, cik dejo. Tuna na, tuna aku ada na. Lah cik kita di. Okay, salam. Ada blok horo. Ya, kudo, kudo. Ada di blok horo. Oh, lo ada blok wah. Cik dejo na. Hey, Sandra, yari gadu, yari gade, rei, rei, rei. Hey, Sandra, yaru gade, yaru gato, rei, rei. Lihat lah, na. Sabla, tali dulu. Kita, kita, sabla. Sabla, tali dulu, tali. Tali dulu, tali dulu. Mana, mana, pak? Sabla, tali dulu, tali dah. Mana, mana, mana? Ina, cikgu sa. Okay, okay. Sabla, Ina. Nama apa ni? Kau ini aku sesi lawe. Okay. Sandra, yari gadu, yari gade, rei rei rei. Wow lah, tali go, tali da, rei rei. Mana apa? Mana orang? Nama kau? Nama? Nama kau Medu? Kau betul Medu? Nee. Sandra, yari gadu, yari gade, rei rei rei. Wow lah, tali go. Tidak, lelai. Okey, okey. Okey, tadi nak bayar nak lelai lelai. Tidak, tidak. Tadi ni mau tu, lelah. Bayar nak lelah. Paitu, paita. Lelah, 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 jadah. Mama, mama. Mama, jadah, lelah, papa. Mama, okey. Salah nak. Ini nanti kemana nak? Sandra, yari gadu, yari gade, rei, rei, rei. Mari. Tadi mbak di mana? Mbak, mari. Mbak, mbak buat ini aku luar nak. Mbak, mbak. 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 Oke, oke. Tak boleh pada juga ada. Kira tadi kira bola. Kira tadi kira bola. Oke. Bye bye. Bye bye. Merah gitu loh kita le. Merah doa gitu loh kita le. Merah doa gitu loh kita le. Merah doa gitu loh kita le. Okay, bye bye. Bye bye. Okay, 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 okay. Tadi juga lama. Tadi juga mah jatuh lah tak pernah lihat. Oke, okay, bye-bye.
Iya, iya. โอเคกะไกเน่กะไกเน่จะรู้ดาทีมอแต่รู้ดาทีบ่พอซะไปเนาะเมี้ยเมี้ยเออเฮ้ยรู้ดาทีมอรู้ดาทีจะเอาน้ํามื้อยะมื้อยะมื้อยะมื้อมื้อมื้อได้จิ ไปเอาดาวนะเสร็จแล้วปุ๋ยนี่กูนะนะหัวเออเออแล้วเด้เวกูก็มานั่นแหละอ๋อกูเดี๋ยวเราไปกินดูอ้าวมาเด้อ้าวกูชนนี่อ่ะย่อยแล้วอ่ะย่อยวาวากูย่อยแล้วอ่ะย่อยวาวาอ่ะย่อยวาวาบ่บ่โอเคโอเคกูขอไปเนาะกูขอไปไปแล้วเนาะที่แม่หาจะกินจ้อนี่ดูวะเนาะให้กูขอไปบ้านเนาะกูขอไปไปดิชินา จิโนโคเวติเปปิเลโลอะลอเลคลีนาวะโอเคจิกเลวยอนะลูกอะจิเนลูมาบนะละมาลิโลลอเลคลีโอเคจิกเลวนะโอเคไปดินะลาวะเด้ กูก็จะเอาวิ่งอ่ะเอาวิ่งอ่ะเอาวิ่งอ่ะเอาวิ่ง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 เอาวิ
Oke, i kibona. Tebo bol. Kak kibo gua deh, nah, kibo ya na, na. Bawa apa cina? Bawa ya. Kibo na, ah kebal aku pina. Iya. Nalar nih. Pina. Oh ya. Kau mau wi? Tidak tablo di? Tablo, padoji. Jadi? Tablo padoji. Tablo padoji. Ah? Ayo lima. Tembelo. Tablo padoji. Tembelo jadi dua orang nabo tembak. Tablo padoji. Tembelo. Tablo padoji. Kau nanti biar di, jalan. Tablo padoji. Tablo padoji. Ayo lima. Tablo padoji. Jadi,
tapu tapu ji. Anden dir ba ri obal ba na wa. Ji ba ji ba wa na bo. Ji ba ji ba wa na. Teri do. Tapu ba to ji. Tapu ba do ji nda ri na te do mu ya le. Tapu do. Ma tao vi ko la ki ya. Te wa mu wa tao ko la ki wa mu. Ini nak sila kita dua nak buat ha. Teri teri tak? Nanti lah. Tak boleh buat lagi. Ha? Tak boleh buat lagi. Apa le? Lapa. Apa le? Lapa. Apa le? Lapa. Nampak macam lu ya, macam lu. Kau? Kau lu belum? Malu ni. Kau. Malu tak kau ya? Aku. Oh ya. Lagi kau lu ya. Jaga bolu moye, jaga bolu moye. Macam le, berapa le ya? Pala bolu. Ko Nelly, ko, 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 ko. Ko ko, no ya, no ya, no ya. 对对对对对，对，过。